Hai guys, assalamualaikum. Selamat pagi-pagi. Ha, memang pagi betul ni. So sekarang ni saya berada di Takong Racing. Ha, nampak. Akhirnya dia siap. Alhamdulillah. Oh, lama betul motor Y16 abang bawa ni. Sampai dah lupa macam mana rupa Y16. So hari ni, hari ni saya ditugaskan datang ambil motor dekat Takong dan kejap lagi saya nak pergi ke D5 Dyno Lab. Pasal apa? Boleh tengok exhaust daripada Hypertech. Okey, dah siap dipasang. Cutting standard, bunyi pun sedap kan, lembut je. Dan apa tu? Spring valve. Okey, spring valve pun abang Bob dah adjust ke, dah tukar macam tu lah, tak tahulah. Apa-apa nanti korang boleh tengok dekat channel abang Bob. Yang penting sekarang ni saya nak ambil motor, saya nak pergi dyno. Jomlah kita try start dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak, dengar tu. Betul-betul standard. Ha. Okeylah, jom kita ke D5. Okey guys, so sekarang ni saya dah sampai di D5 Dyno Lab. Jangan lupa scan. Diorang pun nampak dah tarik pagar dah, tak bagi customer masuk ke dalam kan. So, hai Panjang, apa khabar? Wah, lama gila tak jumpa korang. Lama tak lah, 2 bulan ni. Itulah. Oh, masing-masing acak-acak busy. Nampak tau. Oh. Yang seorang buat account, buat account. Yang seorang daripada tuner dah jadi apa, editor. Sihat semua eh? Yeah. Saya terpegun sebenarnya waktu sampai tadi. Nampak tu. Fuh. Betul-betul tak boleh kawan lah dengan diorang ni. Motor baru tu. Nampak tu. KTM. Nampak. Masuk KTM 390. Oh man, mana nak pergi ni? Ada plan, ada plan nak cross border ke? Eh, macam bawa keluar motor ni. Ada ke? Ha? Motor siapa tu? Motor siapa? Tak tahu lah. Semestinya orang tu dia kurang handsome sikit daripada saya lah kan? Ah, betul. Wah, steady eh. Masyuk. Dalam diam dia masyuk. Oh. Oh dia. Raja pecut kita. Oh, dia pun diam-diam bawa motor juga. Alright, Osman Giti in the house yo. So okay lah. Sekejap lagi kita dah boleh tolak masuk ke dalam untuk tune motor abang bawa ni. Okay. Oh ya, yeah. Macam saya cakap, apa yang saya tahu, hari ni saya datang dengan hari ni saya datang dengan exhaust cutting standard Hypertech. Alright, manifold berapa saya lupa. Lepas tu dia punya spring valve dah adjust ke, dah tukar. Tak tahu lah. Korang kena follow video abang bawa. Okay. Okay, alhamdulillah. Saya boleh kata berjaya hari ni. Kita punya testimoni Y16ZR bersama Hypertech. Okay. Tamina ke ujung dah sampai. Hampir punya ni. Okay, motor ngam, alhamdulillah tak ada apa-apa kerosakan. Cuma Anep kata nak lagi mantips, keraskan lagi dia punya spring valve kan? Sikit lah. Nak keraskan lagi eh? Sikit lah.
So lepas ni saya kena cari minyak apa? Harimau gunung apa? Harimau manja. Tak gunung. Siot lah ni. So ini dia dia punya result hari ni. Apa tu? Itu hasil yang dah kahwin. So ini result dia hari ni, alhamdulillah. Apa yang saya boleh cakap? Okey, sebelum ni apa tu? Dia punya top 13.82, hari ni dapat 14.13. Yeah. Oh, Nat baru perasan, Nat, dia punya horsepower turun sikit je. Tapi tapi dia punya top naik kau-kau lah kan. So dia dekat bawah ni dia drop, dia jadi macam lembab kan sebab exhaust back pressure. Kau, satu sebab dia gemuk. Kau nak cakap sebab dia gemuk betul lah. Kau saja cover line kan. Tapi yang ujung ni pula, ujung ni dia jadi menggerutu je ni. Selalunya bar spring dah mula nak float. Tapi kalau tengok graf ujung ni, dia dah kayuh ni. Nak kayuh lagi ni. Sekarang ni dah 13,000. Itulah pasal tadi nampak awak tekan sampai 13.2 kan RPM. Tapi dia dah sampai ujung, dia dah mula float lah. Dia dah lembik ni macam tu. Nasib baik tekan tu menjadi. Kalau tekan tak menjadi, aku balik naik grab dah. Dia dah ada bunyi krik-krik lah. Jadi kita tak boleh nak pump lagi. Sekali cukup. Yelah, betul lah tu. Apa-apa pun kita play safe, stay safe. Nat, terima kasih banyak. Stay home. Terima kasih banyak, Nat. Alright, terima kasih semua. So, urusan saya dah selesai hari ni. Sekarang ni saya nak balik. Apa-apa nanti video ni Abang Bob akan sambung. Pasal ini adalah channel dia. So, korang kalau ada free, ada projek, bolehlah datang ke Defy Dino Lab. Cari Anip. Okay? Cari Anip. Tak payah cari Alip. Alip dah kaya. Pasal dia dah keluar motor baru. Okay lah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Sampai alhamdulillah, tengah tunggu Tezuke datang ambil saya. Yeah, alhamdulillah. Okey bang, terima kasih banyak. Aduh, banana terus hari ni. Motor pirit dia leaking dekat gasket blok. Aduh, nampak aku basah. Main-main. Nasib baik perasan awal temperature naik. Terus berhenti. Saya pula tadi macam ada kena lebah apa. Tak tahu, aduh pedih muka ni. Tak tahulah kenapa. Macam kena sengat. Wah, harap-harap okey lah. Okey lah, tunggu Tezuke. Pisang is real.